Apa kabar semua? Salam sejahtera saya ucapkan kepada saudara-saudari, kepada anak-anak buah saya. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Buat masa ini saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai pusingan kedua Dr. Lee's Method English Grammar. Cabaran 38 hari. Jadi Dr. Lee's Method Revision ulang kaji berasaskan sebelum ini Grammar Challenge 38 days. 38 days kerana 38 bab. Jadi sesi ini dari hari ini sampai ke bab yang ke-38, sekarang kita di bab yang ketiga. Yang sesi ini saya buat ulang kaji berasaskan buku ini. Banyak orang yang membeli buku ini, terima kasih. Dan saya berharap kamu telah mendapat manfaat daripada buku ini. Dan saya telah mengajar buku ini dari bab yang pertama hingga bab yang terakhir. Muka surat 1 hingga muka surat 132. Setiap soalan 1324 soalan saya habiskan semua dalam 60 video. Lebih kurang 60 video. Tetapi itu sebelum. Dan saya telah berhenti beberapa minggu untuk para pembeli membuat latihan di dalam dan menonton video-video untuk memahami secara mendalam. Jadi saya berhenti. Sekarang I am back. Saya balik lagi dan saya buat ulang kaji 38 bab yang terdapat dalam buku ini. Hanya soalan di papan putih tidak sama dengan soalan dalam buku ini. Tidak sama. Sama sekali tidak sama, berbeza. Jadi yang telah membeli buku ini kamu bertuah, sebab kamu dapat membuat 1324 soalan dalam buku ini. Saya telah mengajar juga dalam video saya. Dan sekarang kamu sempat lagi untuk menyertai 38 bab ini secara ulangan, secara topik dan soalannya lain. Maksudnya kamu buat 2 kali. Kamu belajar 2 kali, 2 pusingan. Okey? Jadi seperti saya telah menerangkan dalam video-video yang lepas, yang lalu. Saya beritahu kamu. Untuk menguasai grammar, kamu mesti pandai 38 bab ini. 30 bab. Ini semua mesti tahu, mesti pandai. Tahap 2 ini juga, tahap 3 ini juga, tambah beberapa topik baru. Tahap 4 sama juga, tambah beberapa topik baru. Tahap 5, 6, 7 sama juga. Ini 38 bab akan timbul. Akan kamu belajar. Kemudian tambah beberapa topik itu saja. Sebab itu, kalau kamu tahu 38 bab ini, nouns, adverbs, adjectives, tenses, prepositions, conjunctions, punctuation, ini semua. Maka, kalau kamu pandai ini semua, setiap tahap pandai lagi, tapi soalannya lebih mencabar, lebih susah, maka grammar kamu akan menjadi sangat kukuh dan kamu akan pandai. Okey? Jadi sekarang saya buat ulang kaji soalan yang lain. Maksudnya kamu buat pusingan kedua. Anggaplah kamu sekarang belajar level 1 kurungan 2. Maksudnya walaupun dia level 1 tetapi kamu sudah masuk satu tahap yang kamu telah sekarang sedang belajar
tahap satu tetapi soalan yang berlainan. Okey? Baiklah. Untuk sekarang dan sesi-sesi yang akan datang dalam siri Dr. Lee's Method Revision, kamu akan berpeluang untuk menyertai kaedah pengajaran saya yang baru, iaitu saya hanya ajar satu latihan. Kemudian saya beri kerja rumah. Kamu buat di rumah dan di video yang seterusnya saya akan membuat pembetulan dengan kamu. Maka kamu akan tahu kamu dapat berapa betul. Jadi saya rasa ini agak menarik hati sebab kamu berpeluang untuk praktikal, bukan saja teori dengar sahaja. Sebelum ini memang kamu dengar sahaja sebab kamu ada buku. Jadi kamu buatlah latihan dalam buku. Sekarang tidak ada buku, jadi buatlah latihan yang saya tulis di papan putih. Jadi kamu ada peluang untuk meningkatkan tahap sendiri. Pemahaman kamu lebih mendalam. Okay? So, inilah kerja rumah yang saya memberi sebelum hari ini. Countable and uncountable nouns, lesson 2. Sebab hari ini kita masuk ke lesson 3. Ini terakhir, last. Jadi saya telah ajar kamu some dan any. Some maksudnya beberapa, boleh kira. Some juga bermaksud sedikit, tidak boleh kira. Kalau kita gunakan any, kita gunakan biasanya kita gunakan dalam soalan. Maksudnya ada atau tiada. Dan kita gunakan any untuk negatif. Maksudnya tidak ada lah, tiada lagi lah, begitu. Jadi nombor 1, I don't have any pencils in my pencil case. Jawapan any sebab ada ini. Ada N apostrophe T. Jadi ayat nafi. Kita menafikan. Jadi jawapannya any. There are some ducks in the pond. Di sini tidak ada soalan. Dan ini bukan ayat nafi. Tidak ada N apostrophe T. Jadi jawapannya some. There is some tomato sauce in the bottle. Yang ini boleh kira, ini tak boleh kira. Tapi jawapannya some juga. Sedikit. Sebab dia tidak ada soalan, tanda soalan dan dia tidak ada negatif. Jadi kita gunakan some. There aren't any fruits in the basket. Di sini kita nampak N apostrophe T, maka kita gunakan any. Maksudnya tiada buah-buahan dalam bakul. Is there any milk in the glass? Tanda soal, jadi kita gunakan any. Maksudnya adakah tidak susu dalam gelas? There isn't any tea in the cup. N apostrophe T, ayat nafi, maka kita gunakan any. Irene has some skirts in her house. Some sebab ini ayat, ini bukan soalan, ini tidak ada negatif. Jadi kita gunakan some skirts, maksudnya beberapa helai skirt. Mother puts some sugar in the coffee. Sama juga tidak ada soalan, tanda soalan, dia bukan negatif. Maka kita cakap some sugar, sedikit gula. Are there any chairs in the hall? Ini soalan, maka kita gunakan any. Maksudnya adakah tidak ada. Some girls are dancing on the stage. Ini bukan soalan, ini bukan negatif. Maka kita gunakan some untuk bererti beberapa orang gadis. Okey? Hari ini kita masuk ke bab ketiga, lesson 3. Proper nouns. Proper nouns dalam bahasa Melayu, nama khas. Nama yang kita gunakan beri kepada orang, binatang, tempat dan benda. Deni, Tompok, Zu, Negara, Propansaka. Kita gunakan huruf besar. Jadi perkataan yang ada huruf besar sebenarnya adalah nama yang diberikan kepada orang, binatang, tempat dan benda. Kita harus menggunakan huruf besar untuk menulisnya. Dan ianya dipanggil proper nouns. Di sini saya beri 5. Exercise 1, 5 contoh. Salina lives in Kota Baru. Salina S huruf besar, Kota Baru KB huruf besar. Jadi Salina ialah proper noun, Kota Baru juga proper noun. Jadi kita mesti gunakan huruf besar untuk nama orang, untuk nama tempat. Ismail calls his rabbit Putih. Ismail nama orang, I huruf besar, Putih nama anak.
huruf besar P. Maka Ismail dan Putih dipanggil proper nouns. Tony went to Japan in March. Tony nama orang, Japan nama negara, March nama yang diberikan untuk bulan. Maka mesti ada huruf besar dan kita panggilnya proper nouns, nama khas. Mr. Lim sailed in the Seagull. Mr. Lim ML huruf besar, Seagull S huruf besar. Sebab Mr. Lim adalah nama orang. Sail maksudnya berlayar, maka Seagull itu adalah nama kapal. Banyak kapal yang ada nama. Okay? Fillmore High School is in New York. Nama sekolah, nama tempat huruf besar. Sebab ia nama yang diberi kepada tempat dan tempat, maka ia dipanggil proper nouns. Sekarang kerja kat rumah kamu, buat di rumah. Kemudian video yang seterusnya saya akan membuat pembetulan dengan kamu. Kumar comes from India but lives in Pakistan. Yang mana mesti kamu tulis huruf besar. Miss Lim is a teacher in SMK Abdul Razzie. Yang mana huruf besar. Jadi kamu bubuhlah huruf besar, okay? Madam Pang works in Ong and Tan Company. Yang mana mesti tulis huruf besar. Siti bought a dress in H&M in Malacca atau Melaka. Yang mana mesti tulis huruf besar. Dina's kitten, Mimi, is very playful. Yang mana harus kita tulis huruf besar. Roland drives a Honda Civic to work. Yang mana mesti kamu tulis huruf besar. Tulislah. Oke, saya cadangkan kamu tulis semula dengan jawaban yang tepat. Dan bab yang seterusnya saya akan membuat pembetulan dengan kamu semua. Oke, jadi setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jangan lupa, sekarang kita dalam sesi Dr. Lee's Method ulang kaji revision. Dan ini berasaskan Grammar Challenge 38 hari, sebenarnya berasaskan buku ini. Jadi kita masih buat buku ini, topiknya sahaja. Latihan di dalam lain, tidak sama. Dan saya akan membuka kelas online dari 2 November hingga 14 Desember, 7 minggu. Oke, online kelas. Kalau kamu ingin menyertai online kelas ini, sila WhatsApp 019 7878 299. WhatsApp untuk mendaftar. Daftar sekarang sebab tarikh tutup ialah 31 Oktober 2020. Last. Selepas ini saya tutup. Tidak ada pendaftaran lagi. Dan mungkin kamu ingin tahu apakah saya akan mengajar dalam kelas online. Sama 38 bab, tetapi dia bukan dalam 7 minggu ini. Saya ajar ke 38 bab ini, tetapi latihannya campur sekali. Maksudnya dalam satu latihan ada tenses, ada adverbs, ada adjectives, ada conjunctions, ada prepositions. Semuanya campur. 38 bab campur. Yang ini topik. Ini ikut topik. Tetapi online kelas saya sebagai intensif. Saya campur satu kali. Dan perbezaan antara YouTube, menonton YouTube channel saya kali ini lebih menarik hati sebab saya memberi kerja rumah, kamu buat di rumah. Sebelum ini saya tidak memberi kerja rumah sebab banyak daripada kamu yang membeli buku ini. Jadi saya mengajar di YouTube, kamu buatlah buku ini. Sekarang buku sudah habis dan video pun sudah tamat. Jadi yang sesi baru ini kamu buatlah latihan. Jadi sekarang kalau kamu pilih untuk mengikut kursus saya, topik dan buat kerja rumah, kemudian buat pembetulan dengan saya rasa okey juga. Kalau kamu ingin menyertai online kelas saya pun okey juga. Okey? Online kelas itu ada beza sedikit, iaitu ada interaksi, ada komunikasi. Kamu boleh bertanya saya soalan jikalau masa izinkan dan saya akan menjawab
kamu. Dan memang kita dalam satu kelas virtual, kamu boleh nampak saya boleh nampak kamu. Bukalah kamera, jadi tengoklah kamu. Dan kamu ada soalan, tanyalah. Itu kalau masa izinkan, maksudnya saya habiskan latihan, barulah kamu kemukakan soalan jikalau ada masa. Saya rasa tiada masalah. Kamu tanya, saya pasti menjawab. Oke, jadi setakat ini sahaja. Sila lagi sekali saya panggil kamu, berilah saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa lagi, jangan lupa buat kerja rumah. Oke, dan kita jumpa pada video yang akan datang. Oke, thank you for watching.